Saya sebutkan tadi tentang ahlinya, saya nak pergi kepada Yang Bagai Dato' Dr. Hisham Shah sebagai ahli dalam Kementerian Kesihatan Malaysia ini. Kalau kita tengok program imunisasi kebangsaan mula diperkenalkan sejak tahun 1950-an lagi. Ada macam-macam vaksin, antaranya saya pun ada ambil BCG, kemudian hepatitis B, ada golongan wanita rubella dan sebagainya. Cuma soalan saya, ada orang yang ambil vaksin sebelum dapat penyakit. Ada yang ambil vaksin selepas dapat penyakit. Dan ramainya hanya ikut jadual yang dibekal oleh KKM. Kata orang kampung saya, dia kata, tak usah duk tanya lah. Doktor cocok, cocok lah. Cuma untuk bagi kefahaman yang mudah difahami oleh semua orang. Mungkin doktor boleh, Datuk boleh sebutkan. Apa itu vaksin dan bagaimana vaksin ini bertindak balas untuk mengekang penyakit-penyakit? Silakan Datuk. Terima kasih Ustaz Hariri. Ya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi betul yang dikatakan bahawa kita telah memulakan program vaksinasi ini dah lama, sejak tahun 50-an lagi. Dan untuk mencegah penyakit berjangkit, memang vaksin ini merupakan satu kaedah yang begitu berkesan ya. Sebab dari konsep perubatan kan, pencegahan tu lebih bagus daripada pengubatan itu sendiri. Sebab tu macam diceritakan oleh Sabiul Samaha tadi, bahawa bila ada terjadi satu wabak, jadi yang utamanya mencegah daripada wabak itu merebak. Jadi kita jangan pergi ke tempat wabak. Ataupun orang yang berada di tempat kawasan wabak itu, jangan keluar daripada kawasan wabak itu. Jadi bertepatanlah dengan Kementerian Kesihatan, kita membuat perintah kawalan pergerakan. Ya, itu mengawal wabak lah ya. Jadi dari segi vaksin ini, kalau kita melihat kepada vaksin COVID-19 ini. Ya, alhamdulillah saya tunjukkan di sini model 3D. Virus yang kita tak bernampak ya, tapi kita besarkan virus ini pada model 3D ini, saiznya lebih kurang 100 nanometer saja. Kalau kita ambil sehelai rambut tu, kita hiris 1000, itulah saiz dia. Tetapi disebabkan oleh virus ini, dia telah menyebabkan kesengsaraan kepada seluruh dunia pada satu tahun yang lepas ini. Makhluk ciptaan Allah dibenarkan untuk menyebabkan penyakit kepada kita. Jadi kita kena kenal apakah penyakit SARS-CoV-2 ni, penyakit COVID-19 ini. Kita kena tahu apakah pembawanya, apa penyebabnya. Ini dia. Trigger D, dan kita dapat melihat melalui elektron mikroskop, teknologi telah berkembang. Kita dapat memahami bahawa SARS-CoV-2 ini mempunyai ciri-ciri yang unik ya. Dia ada spike protein di atas ni, corona dia. Dan spike protein ini dihasilkan oleh jujukan genetik di dalam virus itu sendiri. Okay. Jadi teknologi vaksin sekarang telah begitu canggih, di mana para penyelidik di dunia ini yang sepasang suami isteri daripada Turki, ya, Uhur Sahin dengan Ozlem Turesi, dan dengan kerjasama penyelidik-penyelidik di seluruh dunia yang lain, telah dapat membangunkan vaksin menggunakan platform yang kita panggil mRNA. Okay. Jadi ini mRNA ini merupakan model dalam jujukan genetik virus ini yang kita selaputi dengan lipid nanoparticle, dan itu merupakan vaksin yang kita telah perolehi alhamdulillah pada 21 hari bulan yang lepas, dan telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita pada 24 hari bulan baru ini. Dan ini merupakan bagaimana badan kita dapat diajar ataupun dilatih untuk mengenal musuh kita ni, virus ini ya. Jadi bila disuntik dengan vaksin ini, badan kita akan dapat mengenal spike protein virus ini. Jadi dia boleh mengenal menggunakan antibody yang dihasilkan oleh badan kita ya. Kita tak boleh memberi virus ini kepada orang, jadi akan menyebabkan penyakit. Jadi apa kita buat, teknologi vaksin sekarang, kita mengambil jujukan genetik ini saja yang telah diselaputi, dimasukkan ke dalam badan, dan badan kita dapat menghasilkan antibody yang dapat mengenal virus ini sekiranya virus yang sebenar itu datang. Dan hasil daripada antibody dan juga daripada T-cell dan B-cell, sistem pertahanan tubuh kita, itu yang menyebabkan badan yang telah disuntik dengan vaksin COVID-19 ini dapat mencegah daripada berlakunya penyakit, insyaAllah, sekiranya virus itu datang, mendatang kepada penerima vaksin itu. Itu konsep vaksin kepada COVID-19 ini. Masya Allah, begitu detail, terperinci dan sempurna penjelasan Datuk sebentar tadi. Macam mana? Pokda, Mokda, Pak Long semua boleh faham? Ramai yang dah mengangguk tu.